In 1930, the Republican-controlled House of Representatives, in an effort to alleviate the effects of the, the Great Depression, passed the, the tariff bill, the Hawley-Smoot Tariff Act, which, raised or lowered, raised tariffs in an effort to collect more revenue for the federal government. Did it work? Anyone? Anyone know the effects? Anyone? Anyone seen this before? The Laffer curve. Anyone know what this says? As at this point, this is very controversial. Does anyone know what Vice President Bush called this in 1980? Anyone? Something D-O-O economics. Voodoo economics. Enable collaborative classroom bermaksud classroom yang kita sediakan teknologi dan kita boleh membuat satu sesi collaborative di antara pelajar dan juga pensyarah. Selain daripada perubahan pada layout susunan meja dan kerusi dalam enable classroom ini, terdapat juga perubahan pada kaedah mengajar, iaitu pada pedagogi. Student tidak lagi belajar secara pasif. Dalam teknologi enable classroom juga, sifatnya tidak lagi sebagai lecturer centered ataupun teacher centered. Dia sudah berubah kepada student centered. Dan dalam situasi begitu, kita akan dapati bahawa terdapatnya proses kolaborasi di antara pelajar dengan kumpulan pelajar yang lain yang menjadikan pembelajaran itu lebih hidup. Satu lagi konsep yang selalu dikaitkan dalam teknologi enable collaborative classroom ini adalah apa yang dipanggil sebagai flip classroom. Flip classroom ini bermaksud kelas yang kita terbalikkan. Pembelajaran utama teori dibuat di rumah, di mana kita suruh pelajar untuk melihat video sebelum masuk ke kelas, tetapi di dalam kelas kita buat ulang kaji dan pengukuhan. Jadi teknologi enable collaborative classroom ini menyediakan persekitaran untuk tujuan flip classroom ini. TECC merupakan satu kelainan dalam pelaksanaan PNP di mana susun atur meja, kerusi serta warna berbeza dengan kelas konvensional. Di TECC, pelajar dan pensyarah akan berkomunikasi secara interaktif di mana kemudahan internet termasuklah 6 buah komputer yang disediakan akan digunakan oleh semua pelajar untuk mendapatkan apa sahaja maklumat berkaitan kursus yang sedang dipelajari untuk dibincangkan dalam kelas. Selepas ini, kita akan melihat beberapa aplikasi yang kita boleh gunakan di dalam teknologi Enable Collaborative Classroom yang boleh digunakan oleh pensyarah dalam sesi pengajaran
masing-masing. Kahoot adalah peralatan e-learning bagi kategori penilaian pembelajaran secara atas talian. Kahoot mempunyai tiga ciri utama iaitu quiz, discussion dan survey. Kahoot boleh membantu kita membuat penilaian secara interaktif dan menarik di dalam kelas. Antara kelebihan Kahoot, pelajar akan dapat mengetahui markah penilaian secara terus dan diberi ranking serta-merta berdasarkan kepantasan menjawab soalan. Board merupakan satu tools yang menyerupai whiteboard dan boleh berkolaborasi di antara ahli kumpulan ataupun team member secara real time. Tools ini digunakan di dalam kelas sekiranya contohnya sekiranya pensyarah mempunyai satu-satu topik untuk dibincangkan. Jadi tools ini merupakan tools yang sangat mudah untuk kita mengumpulkan komen, maklum balas dan sebagainya. Dan segala komen dan maklum balas itu kita boleh dapat update ataupun kemaskini secara real time. Membolehkan para pengajar berkongsi perbincangan topik kepada para pelajar beliau. Melalui Padlet ini, pengajar perlu menghasilkan satu wall perbincangan dan daripada situ akan bermulanya sesi perbincangan di antara para pengajar dan juga pengajar, dan juga sebagai satu kaedah untuk memulakan proses ice breaking ataupun brainstorming ataupun mind mapping yang boleh dilakukan pada mana-mana sesi pembelajaran. Tools polling and surveying ini adalah salah satu daripada kategori web 2.0 yang boleh digunakan dalam sesi PNP. Kelebihan tools ini adalah dapat membuat soalan kaji selidik, dapat mengetahui peratus respon pelajar dalam satu-satu topik. Untuk aktiviti di dalam kelas, pelajar boleh memberi respon menggunakan laptop, tab atau smartphone.